Okay guys, hari ni saya nak cuba buat air teh bunga rongan yang sedang viral di TikTok yang inspirasi daripada Khairul Amin sempena bulan Ramadan ni ya guys. Okay guys, bahan-bahan dah sedia, jom kita buat guys. Okay guys, bahan dia mudah aja. Ini ais, batu, teh bunga. Saya pilih yang kotak kecil ni ya. 3 kotak saya pakai. Batu, asam boy, limau kasturi 4 biji dengan longan sirap King Longan sirap. Saya pilih jenama Peace Brand Brand ni memang di Merongan semua besar-besar Okay, tu hari saya pergi kat Lotus dia ada 50% lagi, RM5 saja sebab dia ada kemek sikit lah. Tapi tak apa, jom kita buat. Okay, mula-mula kita masukkan ais. Okay, lepas tu kita buka longan ni. Okay, lepas tu kita masukkan air teh bunga ni. Okay, lepas tu kita ambil limau ni, kita perahkan. Okay, kita perah ataupun kita masukkan macam tu saja pun tak apa. Okay, last sekali kita masukkan asam boy ni ya. Okay, lepas tu kita aduk-adukkan dia. Okay, dah sedia untuk diminum ya. Okay, masukkan dalam gelas. Okay guys, ni air dia guys. Oh, sangat refreshing eh. Longan pula guys. Refreshing habis guys. Asam boy. Okay, dia punya rasa sangat refreshing eh. Lepas tu rasa manis dengan masam sangat seimbang. Oh, memang mantap guys. Okay guys, hari ni sampai sini saja. Kita jumpa lagi guys.